rumah itu ya. Waduh, boleh tano. Padahal mau pancing. Snon, come on lah. Aduh. Belum lah hitam lah. Ih, padu tuh. Padu. Nya kata. Lagi. Ya, ya, ya. Siapa pun tali ya? Apa pun tali dok? Siapa? Ilis lah. Kau pun kah? Jangan tinggi lah. Kau pun. Kanan, di kanan. Peter kali. Kai kah? Lesen. Patu sakit lu tadi itu badan udah. Padulah. Lesen guys. Udah. Johan, kau ambil gambar? Lagi video Johan, kau ambil gambar. Senyum dong. Mantap. Steady lah. Kau rasa setahun cerita tu, aku tunggu-tunggu new strike. Yeah.